selamat sejahtera. Saya Irwan Muhibbin bersama-sama dengan Ultimate dan Ustaz Syed Kadir dalam rancangan Duduk. Kami nak duduk, bincang dan faham topik yang menarik bersama-sama dengan tetamu yang istimewa. Let's go! Duduk dulu, rujuk dulu kalau dibelunggu, buntu tunggu dulu. Tolong tenang, jangan berang, mesyuarat lagi senang dari rentak perang. Jangan bimbang, kita berbincang dengan tutur terbilang cakapan pakar bidang. Biar kata bersilang, pendapat melintang, tapi tak melampau sampai adabnya tersimpang. Kepada anda semua, okay, the host has unmuted your mic. Alhamdulillah. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Anda bersama-sama dengan saya, Irwan Muhibbin, dan insyaAllah malam ni Majlis Selawat Ungu Network akan disiarkan secara live daripada Nur El Hikmah. Spread the wisdom dan spread the hikmah, insyaAllah. Banyak benda-benda baik yang lahir daripada office ini, masyaAllah, daripada hati-hati yang dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah SAW, masyaAllah. Dan alhamdulillah, kami dari Ungu Network sangat bersyukur dapat sampai ke titik hari inilah, sampai ke momen malam ini, masyaAllah. Daripada awal dulu, kalau boleh saya cerita, I think last year kita baru keluar PKP. I think March, April macam itulah saya dapat ilham untuk melakukan sesuatu, tapi bukan the idea was not to do a podcast. Idea podcast tu datang kemudian. Tapi sebelum tu, is everybody there with me dari Ungu Network punya Facebook page, daripada Ustaz Syed Kadir, Syed Abdul Qadir Al Jufri punya Facebook page. Yes, Yaya Lia. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Yes, ustaz dan sahabat semua insyaallah ada di sini, mereka ada di belakang tabir. Rani Dres, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thank you Rani, thank you tadi semua kerana setia bersama-sama dengan Ungu Network dan Duduk Podcast, insyaAllah. Tapi malam ni malam yang special untuk kami semua dari Ungu Network, dan juga kita punya rakan kerjasama kita, darmedia.tv. MasyaAllah, boleh tak bagi komen sikit untuk Darmedia TV, bagi tahniah kepada mereka kerana mereka MasyaAllah berusaha sangat keras untuk menyokong perjuangan dakwah guru besar kita Al-Fadhil Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid, MasyaAllah. Khairul Anwar, rindulah Abang Irwan. Masya Allah, kami juga rindu Khairul Anwar. Oh, ini ayahnya Kristina ke ni? Masya Allah. Apa khabar semua? Harap-harap semuanya baik, insya Allah. Thank you so much for sharing, Khairul Anwar. Please, yang lain juga mohon share. Insya Allah, malam ni malam istimewa untuk kita semua. Dari Ungu Network dan Darmedia. Hazianah Nordin, waalaikumsalam ustaz dan sahabat semua dari Kuantan. Thank you so much Hazianah daripada Kuantan. Siapa lagi daripada mana-mana boleh komen insyaAllah sebelum kita nak sambung cerita pada malam ini. Dan malam ini juga kita ada Ustaz Farid Zulkarnain, dia sebelah ni je. Kalau saya tarik dia punya baju, memang dia akan masuk dalam frame. Video ni. Surati Ali, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam ukhuwah dari Singapura. Surati Ali, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Masya-Allah, thank you for tuning in from Singapore. Nampak tak, dengar tak saya jawab tadi, waalaikumsalam. Itu ilmu saya belajar daripada Ustaz Syed Abdul Qadir Al-Jufri. Kita selalu jawab waalaikumsalam kan? Kalau lagi nak lebih cantik, jawab waalaikumsalam. Okay? Alright, so thank you for tuning in to Duduk Podcast. Majlis Selawat Ungu Network tonight. InsyaAllah sekejap lagi nanti ada Ustaz Deden dan sebahagian daripada ahli-ahli kumpulan Ahbabul Habib akan bersama-sama dengan kita insyaAllah untuk melakukan maulid dan kasidah dan selawat dan sebagainya, insyaAllah. Alright, so berbalik-balik kepada cerita tadi, Serina Rahman, alhamdulillah dapat bersama Ustaz Syed dan Ustaz dari KL Bukit Damansara. Clear, thank you so much Serina Rahman. Please stay with us until the end, insyaAllah. This is only the beginning, ini baru permulaan. Kejap lagi kita ada majlis selawat, insyaAllah. Dan dalam bulan Syaban ni memang kita digalakkan untuk meningkatkan kita punya selawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW dan membaca maulid, insyaAllah.
hanya akan menaikkan lagi rasa rindu kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah. Dan duduk tu sebenarnya, ini kalau nak cerita pasal duduk ni, duduk tu sebenarnya idea tu pun datang daripada usaha ulama-ulama kita daripada Hadramaut Yaman, yang diorang buat satu majlis yang dinamakan Jalsah. Jalsah Isnin kalau tak salah. Dan kisahnya saya dan keluarga Ungu Neighbor, kita semua mengambil semangat daripada situ kan. Apa-apa nak bincang dan faham tu kenalah duduk dulu, betul tak? So bila kita duduk, barulah kita boleh bincang dengan dan faham dengan sebaik-baiknya, insyaAllah. Okay, so kita nak recap sikit, berbual panjang pula. Tadi dah siap banyak video. Okay, so tengok ni pendekkan cerita. Saya bertemu dengan Ustaz Syed Abdul Qadir Jufri dulu. Dan lepas tu saya jumpa Ultimate dengan Wan Saleh. Alhamdulillah kita bersetuju untuk gabung jadi Ungu Network. Dan kita usahakan bersama-sama bantuan Warisan Studio. Awal-awal dulu, akhir. SJKG, si Jangkang. Si Jangkang Boys. Ini syarat kepada Wan Saleh. Keluarga dekat Wan Saleh, Masya Allah. Alright, so kita buat first episode kita duduk podcast di Warisan Studio Hall, insya Allah. Kalau nak tengok petikan dia, this is it. Watch this video. Tak boleh buat ni. Tak boleh beli pun, tak boleh. Roti pun tak ada dan sebagainya. Semua panic buying. Semua panic buying. Pergi pasar malam, pergi pasar raya, semua marah kan. Dengan emosi dan sebagainya kan. Tapi bila kita lihat apa yang telah laku dekat Raja Malaysia. Kita bukan nak budi lah, Irwan kan. Tapi kita kena tapi. Yes. Tindakan yang keras. Maka mungkin menyakiti beberapa orang, tapi kalau lihat saya sekarang, telah menetapkan hasil. Kita boleh hidup, orang kata, bukanlah hidup seperti biasa, tapi dah ada, orang kata, boleh relax sikit lah. Ya, kalau dibanding di negeri lain. Lepas tu dalam keadaan krisis ni kan, kita tak boleh buat, orang kata, keputusan untuk popularis. We're not here to be popular lah. Saya tabirlah PM dengan Tok Noh Hisham kan, yang mungkin dalam tekanan yang lebih luar biasa kan, ekonomi merudum, orang tak ada duit, nak bekerja, kerja daripada orang ramai kan, tapi masih bertekad kita kena buat apa yang perlu. Dan saya pun lihat, Alhamdulillah, kawasan saya duduk Subang ni, mula-mula memang orang agak, orang kata, emosi dan sebagainya. But when I go, lepas tu pergi beratur, orang jadi biasa. In fact, orang akan tengok, kenapa kita tak social distancing? Orang akan pergi menyiasat. Sekali kalau saya pergi Timan, kalau pergi Taipan, kalau tak pakai mask, orang pandang, weh, pergi pula. Saya rasa kan, kita kena tabik rakyat Malaysia juga. Betul. Kita kena tabik rakyat Malaysia sebab diorang memang, yelah, macam mula-mula tu stres lah. Tapi lepas tu, semua orang ikut 3 bulan, kita macam teamwork lah. Kita teamwork dengan kerajaan, dengan ni kan. So, salute to Malaysians lah, actually. Kalau banyak dengan negara-negara lain kan. Kita ni kata seratus jugalah. Semalam saya tengok graf dunia macam COVID kan. So, dia tunjuk UK macam ni. Italy macam ni. China macam ni. Ada satu negara tadi macam. Tahu lah negara mana kan. Dia memang dia tiap-tiap kali dia apa-apa benda dia buat dia nak number one juga. Memang sekarang ni lah. Kau number one lah sekarang. Itu hint paling kuat kan itu. Yes. Iwan nanti PKP memang benda yang tepat lah. Sekarang ni baru kita dapat lihat kalau kata kebijaksanaan pemimpin dan orang yang bertanggungjawab akan demi amanah dan berjalan dengan amanah dengan baik. Bukan senang kan dapat keputusan melibatkan 36 juta rakyat Malaysia kan, yang impact dia berbeza, kemahuan dia berbeza. Tapi kita bersyukur kepada Allah SWT. Karena telah satu, barulah kita dapat lihat benda pun naik luar daripada jangkaan lah. Recovery pun nanti getting better from time to time. Alhamdulillah. Masya Allah, tu dia kita punya first episode duduk podcast kita anjurkan, kita rakam di Warisan Studio Hall. So shout out kepada Wak Khair, kepada Redo, Masya Allah, saya selalu pakai dia SJKG. Ni SJKG yang saya, lanyard yang saya pakai ni, ini adalah saya punya saya punya shout out kepada mereka setiap kali duduk podcast bersiaran dan ataupun dirakam. Saya akan cuba pakai ni, insyaAllah. So thank you so much guys for supporting us. We will not forget you, dan tentunya Allah juga memang tak akan lupa kepada kebaikan yang siapa sajalah yang membantu kami di Ungu Network dan Darmedia, insyaAllah. Tapi masa tu Darmedia belum, kita belum jumpa lagi tau. First episode tu kita tak jumpa lagi Darmedia. Tapi Alhamdulillah
Terima kasih juga kepada tamu kita yang pertama, Datuk Seri Syed Zainal Abidin. Masya Allah, masa kita awal-awal bincang dulu siapa nak jemput kan, dan kita memang cuba nak fokuskan kepada apa ni, nak interview, nak jumpa orang-orang dari apa orang kata, dari latar belakang keusahawanan lah, dan nama beliau timbul, nama beliau lah yang pertama timbul. Alhamdulillah, ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ilham malaikat orang kata kan. Masya Allah. So after that, we took our next step, which is another episode. And the next episode ni, kalau tak salah, we invited Shah, Brother Shah Muhammad, CEO Chio, CEO Nurflix. We had a good session. And that night, I think that was the first night, malam pertama yang kita bersama-sama dengan Ungu Network, kalau tak salah. Cuba tengok video ni, saya pun dah lupa dah. Have a look. Kita connect. Sebila connect ni, kita either kita follow atau kita diam. Yeah. Jadi kita follow that wave yang sedia ada tu, kita diam. So apa Nurflix buat adalah, okay, we are fighting in the wrong field. I mean, kalau you try to fight dalam YouTube juga, kalau you try to fight dalam social media, yang sebenarnya ramai yang buat di situ, termasuk ustaz-ustaz apa semua. Yeah. In fact, anda cakap dengan ustaz-ustaz pun, ustaz buat ceramah, 1 juta orang tengok, dan 1 juta tu lepas tu tengok benar. Ustaz bawa orang di situ. Bawa orang. Ada orang yang tak tengok YouTube pun. Jadi pun dia pergi tengok YouTube pasal ceramah-ceramah banyak. So dia pun tengok YouTube. Lepas tu dia pun dah terbawa ke benda lain. So, okay, tak apa. Itu sebab tak ada option. Dulu pernah tanya dulu ustaz, masa mula-mula anak dulu kena ustaz untuk nak buat TV kan, ustaz cakap alternatif. Kan? Ya. Kena ada satu benda alternatif pun ada. So, dia adalah, kat situ nampak we are fighting in the wrong field. Buat sesuatu, put an effort, letak kat YouTube ke apa semua kat, so you are fighting in the wrong field. Ataupun buat content, letak di whatever channel yang ada selain dari YouTube, you still are fighting in the wrong field. You will lose. Pasal kau berperang di pendana salah. So siapa yang dibuat dalam fit sekarang, okay, buka new padang baru, buka padang baru atau laluan baru, kosong, yes, nothing, nobody believe it, tak ada orang percaya, but then sekiranya Allah takdirkan untuk ia berlaku, dia akan berlaku. Dan saya juga percaya kalau kita berjuang betul-betul kerana Allah, Allah akan pastikan kemenangan dekat dia. Jadi itu yang poin yang Mary yang berikan yang tadi lah. Mungkin kalau tentu sistem yang kita ataupun umat lah, the Adamic family, banyak Adam, kita semua Muslim dan Muslim kan, some of us have built that system, that YouTube, that Facebook, kan. But yang itu pasal dia orang terlalu dia buat benda itu, dan dia pula yang kawal. Tapi kalau tak tahu, saya kata dia dalam alamak kita pun, dia selalu mengingatkan kita, setiap sistem manusia pasti akan gantung dengan sistem Allah. Betul. Saya nampak, saya baca betul. Ada juga yang bagi pandangan, okey, tak apa, mereka semua dia dah dibuat oleh mereka dan mudah kerja kita untuk dah semua. Saya tak pernah macam tu. Saya cari idea dia pula kan. Kita letak di situ. Idea dia yang control all thing. Dan apa bukti dia? Our generation today. Video mana yang orang lebih banyak nak tengok? Video yang ada SIAL ke atau video yang tak ada SIAL? Yang ada itu lagi orang bila terus kan? Betul. Nampak? Jadi kita dah nampak result. So adakah kita masih lagi nak bercakap yang diorang buat untuk kita, kita boleh berdakwah di sini? No, you cannot win fighting dekat field yang bukan kau punya field. So ini try. Ini try. Nurflix ni baru inisiatif. Nurflix ni baru inisiatif, baru nak gerak. Padahal dah panggil-panggil gua. Dan antara panggungan pertama kali panggil saya tolong. Jadi semua orang dah susun untuk tolong. Sebab kita tahu mungkin bukan atas tanah, atau mungkin bukan jawab kita untuk selesaikan benda ni yang sudah ultimate. Mungkin bukan, tapi at least we start. We start, nanti ada yang sedang sambung. Yes, that was our third episode actually. Kita dengan Brother Syah Muhammad, CEO Nurflix. Masya Allah, kalau yang menonton belum tahu tentang Nurflix, tolong ambil tahu tentang Nurflix. Masya Allah, ini usaha sebahagian daripada kita. Insya Allah, kalau tak salah, Ustaz Syed Kadir Abdul Jufri terlibat. Ultimate pun ada satu rancangan yang beliau terlibat.
dan rancangan itu telah diterbitkan di Nurflix. Kalau belum tahu, kita mohon ambil tahu tentang Nurflix dan insyaAllah kita mesti sokong. Kalau saudara se-Islam kita yang memulakan usaha yang yes, orang kata maybe some of us will be I guess understandably skeptical, tapi kita tak boleh tak support kan. At least ambil tahu, kalau tak nak subscribe pun tak apa dulu. At least ambil tahu. Then slowly when you get to know the efforts of our brothers, the efforts of our apa orang kata, brothers and sisters out there who really want to make a difference, insyaAllah hati kita akan slowly buy in kepada semua usaha-usaha itu insyaAllah. Itu dia interview yang luar biasa bersama-sama duduk, sesi duduk dengan Brother Syah Muhammad. InsyaAllah, I'm still hoping that he'll be here tonight. We send out all invitations to all our guests hari itu. And to all of you, mashallah, who are watching right now, thank you so much. And apa lagi nak cerita? Kalau perasan, tak nak cerita lah. I'm only going to say the incident. That's when the incident happened. My mic did not capture anything. I don't know what happened. So, but never mind. That's history. We want to move forward, inshallah, better, stronger, faster. So, this is the next episode we did. Kalau tak salah, ini dengan, Allah, I dah lupa dah sunan lah. But watch the video, inshallah. Dia bukan senang ataupun susah. Dia suka dah suka. Penat tak penat? Nak nampak kan reaction orang? Kita bila introvert ni, bila dia keluar dia penat. Ada sama. Dia penat. Jumpa orang ni penat. Jadi bila kita balik tu, kita ada sikit energy kita drain. Ada konsep ni. Ni Mak Salim memang sihat. Dia kata orang ni, dia ada social battery ke. Yeah. Wow. So lain tau. Lain orang lain. Different. Dia ada extrovert ni, biasanya battery dia besar. Yeah. Dia main battery kecil. Bila habis tu macam, cukup lah, aku dah balik. Satu battery besar tau. Satu energy dia recharge lah. Dia auto recharge bila jumpa dengan orang, dia recharge. Kalau orang extrovert. Yeah. Dia jumpa dengan orang, battery dia recharge tau. Dia lagi suka, lagi bertenaga tau bila jumpa ramai orang. Tapi kita bila jumpa tu, kita jadi penat. Jadi letih. Kita rasa penat. Bila aku nak balik. Memang boleh tu. Saya kalau ceramah mana-mana pun jojo, sebab saya suka drive. Sebab saya nak balik cepat. Yes. Saya tak suka ceramah dekat Pahang ke, dekat Kedah ke, dekat Johor ke. Organizer minta dah sediakan hotel, kita kata no, tak apa, saya nak balik. Banyak kemudahan pun tak payah dia beli, tak payah dia keluar bajet lebih untuk hotel. Jadi flight pun tak payah. Yes. So, kita nak balik. Dan flight kita akan berjumpa lebih ramai orang. Sama ya Ustaz. Kan, flight kita akan berjumpa lebih ramai orang. Dekat lobby, dekat apa semua, dekat apa, dekat apa, lounge. Kita akan jumpa lebih ramai orang, naik flight. Ada orang kiri kanan apa semua. Bila kita naik kereta, kita seorang. Ya. Dah, kita. Jadi dia macam ni, kita panggil unpopular opinion. Sebenarnya apa, saya, mungkin kita bertiga atau apa-apa. I think I'm the same. Sebab ramai orang, majority of people cakap tu, penatnya duduk rumah ni. Ya. Sampai kita. Kenapa dia fikir macam tu? Kenapa aku fikir lain? Kenapa aku fikir aku suka? Kira-kira suka rumah dia. Okay. So jadi jawab soalan rapat tadi. Mana lagi senang? Okay. Mana lagi kita suka? Yes, of course kita. Cuma senang mengajar, of course mengajar, berdepan, tengok muka orang, of course lebih baik. Lebih mudah. Lebih mudah bila kita bercakap dengan orang, nampak muka dia. Betul. Masya-Allah, percaya tak? Can you believe it? All the four of us are introverts. Are actually introverts. We do not like going out. We do not like meeting people lah. Maaf cakap lah. But somehow along the way, a higher purpose, I think, a higher purpose drove us to take that extra step, you know what I mean? To face our fears. Bukan fear, we're not afraid. But we're just introverts. We naturally like to stay at home, read books, you know, watch TV and do what people stay at home do, kan? Masya-Allah, siapa kat luar sana introvert? Boleh komen sikit. Kalau anda extrovert juga pun boleh komen. Dengar tak macam Ultimate sebut tadi, social battery. If we understand that, then it will help us deal with a lot of problems, a lot of issues, a lot of challenges. Kalau kita faham ada konsep yang kita semua ni ada capacity social masing-masing, kan? Our social battery. So Masya Allah, that was one of the best episodes we did. And then that was the first episode yang Wan Saleh
came in front of the camera. Then Masya Allah, Wan Saleh is our friend who is very, very gifted. He plays music. He knows a lot about computers. Dan Masya Allah, tadi pun masa kita nak set up tadi pun, we had to call him pasal audio punya issue. Dan Masya Allah, melalui dia, kita dah settlekan issue audio tu, Insya Allah. But if you guys are wondering where you guys can watch the whole episode, you guys can go to our YouTube channel, Ungu Network, or you can go to our website, ungu.net. That website was also built by Wan Saleh. Wan Saleh yang bina website tu, Masya Allah. Alright, so after that episode, we had, I think the first, we extended our arms even further. And I think we had our first, millennial, anak-anak muda punya guest. Tapi anak muda yang tak kurang hebat, Masya Allah. I think we had Adib Afifi from Vinia Marketing, kalau tak salah. Have a look at this video. Malam ni kita bersiaran secara live pertama kali kita nak carut kepada kita punya partner darmedia.tv, insyaAllah. Thank you so much kepada darmedia.tv. Thank you. Okay, Adi sebut tadi message yang betul. Saya nak kaitkan dengan soalan talk set kita yang kedua ni. Okay, dalam pengalaman Adib, cabaran terbesar dalam bidang Adib apa? Ada kena mengenai dengan message tak? Sangat-sangat. Dia sebab banyak orang ingat marketing ni adalah technical, platform apa kita pakai, apps, setting kita apa semua. Tapi bagi saya lah, kalau mula faham marketing ni secara keseluruhan, bagi saya 80% adalah understanding human psychology, 20% sahaja technical. Jadi yang nak understand human psychology tu lah, message yang tepat datang dalam platform yang tepat ataupun medium yang tepat, pada market yang tepat ataupun pada orang yang tepat. Maksudnya, message yang betul pergi kepada orang yang platform yang betul kepada orang yang betul. Tiga benda. Jadi cabaran terbesar bagi saya lah dalam running digital marketing sini, kami ni masalah dia nak selesaikan masalah kami sendiri, nak scale as a agency pun dah satu masalah. Kita handle sekali 23 client total yang kita run secara monthly. Ada NGO, ada client corporate, ada client SME, ada produk digital, macam-macam. Kita cuba nak solve 10 ke 12 industri berbeza. Maksudnya macam kami ni kena pecahkan kotak kita nak handle 12 industri berbeza, dan setiap industri ada masalah masing. Jadi kat situ kami sangat-sangat kena faham berbalik kepada fundamental dia. Marketing ni apa? Kat situlah kami banyak-banyak bila kami dah handle berbalik-balik kepada message yang tepat, medium yang tepat, dan juga orang kata medium message market betul lah. Jadi kembali daripada asas, lepas itu baru kami craft marketing campaign. Jadi saya rasa kalau saya boleh pointkan, satu cabaran terbesar adalah cuba nak selesaikan masalah industri yang berbeza pada masa yang sama. Itu lah bagi saya. Masya Allah. Tu dia Adib Afifi Hassan, kalau tak salah co-founder Vinia Marketing. Kata beliau message, medium dan market kena betul. Tapi tentunya yang paling-paling utama adalah message, betul tak? Siapa yang kat luar sana setuju boleh komen, betul. Message adalah yang paling utama yang kita perlu selalu we have to revisit. What is the message, kan? Kalau saya boleh kongsi, saya pernah tanya kalau saya jumpa komposer-komposer terkenal, saya akan tanya mereka, apa yang membuatkan satu lagu tu baik? Music dia ke melody dia? So I will ask, what makes a good song? Is it the music or is it the melody? I pernah tanya Adnan Abu Hassan, ada seorang tu Kak Nora punya husband yang meninggal tu. Is it Adnan Abu Hassan? Anybody out there boleh tolong? I forgot his name. Ala kulihal, I will ask that question, kan? So ada yang jawab music, ada yang jawab melody, ada yang jawab dua-dua, it's a mix of both. But subhanallah, I went to see Greg Henderson aka Shafiq. Greg Henderson ni kalau anda nak tahu, beliau adalah seorang composer, arranger dan live mixing expert. Kalau big events, musical events, Greg will be the person behind the table tu. Masyaallah. So I asked him whether what makes a good song, is it the music or the melody? And
Masa ni kat rumah dia tau. Masa tu I was going to get my music arrangement from him. Dia kata apa tau? What is your message, Irwan? What do you want to say? What do you want to say? Ah, so bila dia sebut macam tu, satu pintu kefahaman terbuka dalam hati dan minda saya, Masya Allah. So what do you want to say? The message is very, very important. Dan tentunya Insya Allah, with your support, Insya Allah, if you guys continue to support our efforts, Insya Allah, dalam Ungu Network ni, Duduk Podcast will not only be the only program that we want to produce. But you guys have to support us, maksudnya kan? So we understand it's a long journey, inshallah. We're in it for the long haul, inshallah. So alhamdulillah, that was Yaya Lia Bunga Lawang. Alhamdulillah, sahabatku yang solehah, Masya Allah. Thank you for that, Yaya Lia. Okay, so that was Adib Afifi. And alhamdulillah, if I can boleh sapa kepada sahabat-sahabat, Ahbabul Habib, Ustaz Deden pun dah sampai, Ustaz Rusli pun dah sampai, Zainal dah sampai dan teman tadi, Masya Allah. So we'll be live, we're going to sama-sama duduk dalam majlis lawat, Insya Allah. Oh, sangat, bila sebut tu saja dah mendatangkan, dah menaikkan rasa seronok kan. So Insya Allah, we will be in it together. So stay tune, terus setia dengan kita. So kalau boleh, lepas Adib, we had the intention to focus on meeting people who are sahabat-sahabat kita yang pakar dalam digital marketing. So alhamdulillah, Allah temukan dengan sosok yang bernama Fahdi Ghazali. Kalau siapa yang pernah dengar Funnel Evo, Fahdi Ghazali lah pengasasnya. Okay, so watch this video. He explained something very cool about mencari rezeki, the difference between mencari rezeki dan menjemput rezeki. Okay, tengok video ni. Tuan Al-Timid tanya tadi, apa beza mencari dengan jemput? Dia Ustaz Batu bagi tahu kepada saya, simple je. Cuba tuan cari seekor semut hitam di atas batu yang hitam pada malam yang gelap. Jumpa ke tak? Cuba cari semut hitam di atas batu hitam di malam yang gelap. Tak ada cahaya. Most probably, kalau cari susah punya, gila-gila punya susah, jumpa kot. Kalau cari-cari, betul-betul cari kan. Raba-raba-raba, jumpa. Mungkin lah. Tapi nak ceritanya susah. Tapi kalau kita pandai, kita relax je. Cari gula, letak je atas meja, tunggu. Relax, kejap semut dah. So, mencari semut itu sukar, menjemput semut itu mudah. Jadi sama juga dengan rezeki. Ini konsep yang saya seperti belajar daripada saya. Mencari rezeki itu sukar, menjemput itu lebih mudah. Jadi bagaimana nak jemput? Jadi guru saya pesan kepada saya tiga benda yang sampai hari ini saya guna, alhamdulillah, berbelas tahun dah. Nombor satu, buat apa Allah suka, Allah bagi apa kita suka. Nombor dua, susah-susahkan diri, tinggalkan apa Allah benci, nescaya mudah-mudah saja Allah kabulkan hajat di hati. Nombor tiga, rezeki tak lambat, tak cepat. Rezeki tak salah alamat. Itu tiga benda lah yang cikgu saya share. Saya bukan nak mengajar, saya share apa yang saya belajar, insyaAllah. Dan apa yang saya amalkan kepada saya juga student. Saya dah terpaku untuk dua sebab. Satu, bila sebut Tuan Fadi sebut Yasin tu, saya rasa macam nak cium je dahi Tuan Fadi. Pasal hari ni kita ada perbincangan tentang yang berkait dengan Yasin. Dan kedua ialah Ultimate telah buat macam ni. Yes! So kalau kita berhenti sekarang pun, kita dah dapat, dah cukup dah. Tapi macam Allah, kita minta Ustaz. Macam standing ovation lah Tuan. Ya, betul. Alright, tu dia Fahdi Ghazali, menarik kan? Dia explain macam mana, apa beza dia daripada beza dia di antara mencari rezeki dan menjemput rezeki. Masya Allah, terima kasih Tuan Fahdi Ghazali. Moga usaha Tuan Fahdi Ghazali dan seluruh keluarga Funnel Evo sentiasa dirahmati Allah. Dan Fahdi ada adik, nama dia Haris Ghazali. Dan Haris ni saya kenal masa kita orang sama-sama dalam satu usaha business networking, BNI. So Haris, Masya Allah, beliau pun luar biasa orangnya. Dan Haris, juga kita jemput, tapi dalam Haris dalam sesi duduk podcast one to one. Dalam perjalanan tu,
Because awal-awal kita bersiaran 2 minggu sekali, and then I felt that it was too long a gap kan. So saya berbincang dengan teman-teman, saya Ultimate Wan Saleh. So kita orang I propose to them yang saya akan cuba buat duduk podcast one to one, di mana saya ataupun mungkin di masa depan sesiapa daripada kami berempat menemu ramah seorang tetamu. So this is duduk podcast one to one with Adib Fahdi Ghazali, Haris Ghazali. Watch this video. Mula yang tak ada orang respon, dan tiba-tiba tukar kepada Samurai Camp. Ramai orang respon dalam masa yang singkat. What is the idea behind that? What is the apa kata hikmah behind it? Dia saya pun sebenarnya tak adalah tahu sangat dia punya real term. Cuma yang saya yakin adalah at the end of the day, semua orang dia mesti nak satu, dia dah mesti nak solution, dia mesti nak kegembiraan ke, nak solution lah. Dan solution tu ada di bawah funnel tu, mesti ada solution dia. Cuma macam mereka ni, most of orang termasuk saya pun, kita kadang-kadang tak tahu apa yang kita perlu, tapi kita tahu apa kita suka. Betul tak? Kita tak tahu apa kita perlu, tapi kita tahu apa kita suka. Contoh dia, right, macam last week pun ada Ultimate share tentang broccoli. Saya suka guna term broccoli. Kita nak bagi broccoli, tapi kau suka coklat kan? Kita salut coklat lah. Saya tak suka coklat je, saya suka coklat strawberry. Okey, kita salut strawberry coklat. Dan kita bagi dia, cuba try. Dan dia dah makan sedap. Di bawah tu, kalau dia tak makan semua pun broccoli tu, dia mesti termakan juga sikit. Which is, itulah benda yang paling kita nak bagi pun sebenarnya. Itu yang benda yang dia perlu. Tapi kita kena bagi dulu benda yang dia suka. Biasa orang tak tahu apa ini. Kan? Sebab tu ramai orang mencari-carilah hidup kan. Ramai kes depression yang kami cek. Jadi sebab program kumpul ni tuan, kami jumpa ramai sangat kes depression. Why? Sebab apa yang dipanggil term dia otaku tuan. Otaku ni orang yang suka duduk rumah sorang-sorang, tak nak bergaul. Tengok anime aja, baca komik sorang-sorang kan. Hidup lah dunia tu. So orang-orang ni tendensi untuk depression sangat tinggi. Anxiety ke, depression ke. So bila kita jumpa orang-orang begini, sebenarnya mereka tidak tahu apa mereka perlu, tapi mereka tahu apa mereka suka. So we just masuk dengan apa mereka suka, then kita bagi apa yang mereka perlu lepas tu lah. Masya Allah, masuk dengan apa yang mereka suka dan beri apa yang mereka perlu lepas tu. Masya Allah. Masuk dengan apa yang mereka suka, tapi bila dah masuk, kita sajikan dengan apa yang mereka perlu. Masya Allah, poin yang luar biasa yang Haris ketengahkan. Apa, subhanallah, memang itu yang apa kita belajar juga daripada ulama-ulama kita yang terdahulu, terutamanya kalau yang saya boleh sebut, Wali Songo. Kalau tak salah, saya pernah pergi ke Tarim, Hadramaut, Yaman. Ada ulama-ulama yang daripada Britania, daripada UK, United Kingdom, Sheikh Abdul Hakim Murad, dia pergi sana untuk satu conference. Dan pendek cerita, bila dia buat meeting dengan pelajar-pelajar Britain di Tarim, Hadramaut, Yaman tu, dia kata apa tau? Wahai sahabat-sahabatku, kita mesti kena belajar daripada apa yang Wali Songo buat, cara dakwah mereka. Subhanallah, luar biasa kan? Kita orang Melayu, kita kuat dengan Islam. Semuanya kuat dengan Islam. Itulah dia. So that is the key. That is the blessings that blessing that we have been blessed with kan? Lahir-lahir kita dah dilahirkan dalam satu agama yang sangat suci, yang sangat benar, yang dibawa oleh seorang nabi yang sangat agung. Dan masya-Allah, dan malam inilah, dan malam ini kita akan menyambut majlis selawat sama-sama, insyaAllah. Okey, kalau semua anda semua dah bersedia, insyaAllah, kita akan terus kepada Al-Fadil, Al-Ustaz, Syed Abdul Qadir Al-Jufri, insyaAllah, untuk beliau mulakan majlis selawat Ungu Network. Okey, stay with us. Dekat simiat tu, on ke video. Bawah sekali, warna merah tu.
All no, right. No. Yes. Okay, kita tunggu signal daripada kita punya mothership. Isham, are we good to go? Yeah, as you can see, nampak tak? Ustaz Syed Gadi kat situ, Altimil ada, and then ada Ustaz Deden. Okay, dah ada feedback ni. So I think, okay, dah dapat signal. Let's go. Bismillah. Kena tutup. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحابه وزواجه وذرياته ثم إلى روح جميع الأولياء خصوصا إلى صاحب المولد الشيخ المحدث عبد الرحمن الدباعي وأصوله وفروعه وذو الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذو الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي بليغ الوسيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي خشعه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي وارض عني عني سلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي وارض عني مشايخ يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي واغفر لي كل مذنب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي يا سميع دعانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد
Ya Rabbi irtaqta' rajana. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi al-balighlu nazuru. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi taghsana bi nuri. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi ihfazna wa amanak. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi waskinna jinanak. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi ajirna min azabi. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi warzuqna ash-shahada. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi ithana bis-saada. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi wasli kull muslim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi waqfi kull muzi. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi nakhtim bil Mustafa. Nakhtim bil Mustafa. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليه حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الوارد المانع السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب يسبح الآفل المائل والطالع الغارب ويوحده الناطق والصامد والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب لا إله إلا الله أظهر بديع حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه الغوالب خلق مخا وعظما وعضدا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا ودما من نظم مختلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب لا إله إلا الله كريم بسط
وسط لخلقه بصدد كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى السماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائبون إلى الله هل من طالب حاجة فأني له المطالب فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب والقوم بين نادب وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآمق من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائب لا إله سبحانه وتعالى بملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بنوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام السلام عليك أنت التقيائي السلام عليك السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك السلام عليك
من خلفه من الأهل والأقارب قيل هو إبراهيم عليه السلام قال إبراهيم بي تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب قيل هو موسى عليه السلام قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب قيل هو عيسى عليه السلام قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالهاجب قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته هلة الوقر وتوجته بتيجان المهابة والافتخار ونشرت على رأسه العصائب قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله وسلم عليه. يبعث من تهامة بين يدي القيامة في ظهره علامة تظله الغمامة تطيعه السحائب. فجري الجبين لني الذوائب. ألفي الأنف ميمي الفم ذني الحاجب. سمعه يسمع صرير القلم بصره إلى سبع طباق الثاقب. قدماه قبلهما البعير فسال ما اشتكاه من المحن والنوائب. آمن به الضب وسلمت عليه الأشجار وخاطبته الأحجار وحن إليه الجذع حنين حزين نادب. يداه تظهر بركتهما في المطاعم والمشارب. قلبه لا يغفل ولا ينام ولكن للخدمة على الدوام مراقب. إن أذي يعفو ولا يعاقب وإن خوصم يصمت ولا يجاوب. أرفعه إلى أشرف المراتب في ركبة لا تنبغي قبله ولا بعده لراكب. في مركب من الملائكة يفوق على سائر المواكب. فإذا ارتقى على الكونين وانفصل عن العالمين ووصل إلى قاب قوسين كنت له أنا النديم والمقاتل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ثم أرده من العرش قبل أن يبرد الفرش وقد نال جميع المآرب. فإذا شرفت تربة طيبة منه بأشرف قارب. سعت إليه أرواح المحبين على الأقدام والنجائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأجمل منك لم ترى قط عين وأحسن منك لم تنيد النساء. خلقت مبرأ خلقت مبرأ من كل عيب كأن قد خلقت كما تشاء. قمر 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 سدر النبي قمر وعمن وأنو ذاك
وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. فسبحان من خصه صلى الله عليه وسلم بأشرف المناصب والمراتب، أحمده على ما منح من المواهب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب المشارق والمغارب، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى سائر الأعاجم والأعارب، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أولي المآثر والمناقب، صلاة وسلاما دائمين متلازمين يأتي قائلهما يوم القيامة غير خائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. أول ما نستفتح بإيراد حديثين وردا في نبي كان كدره عظيما ونسبه كريما وصراطه مستقيما. قال في حقه من لم يزل سميعا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحديث الأول: بحر العلم الدافق ولسان القرآن الناطق، أحد علماء الناس سيدنا عبد الله بن سيدنا العباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن قريشا كانت نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم عليه السلام بألفي عام، يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه،
فلما خلق الله آدم عليه السلام أودع ذلك النور في طينته قال صلى الله عليه وسلم فأهبطني الله عز وجل إلى الأرض في ظهر آدم عليه السلام وحملني في السفينة في صلب نوح عليه السلام وجعلني في صلب الخليل إبراهيم عليه السلام حين قذف به في النار ولم يزل الله عز وجل ينقلني من الأصلاب الطاهرة إلى الأرحام الزكية الفاخرة حتى أخرجني الله من بين أبوي وهما لم يلتقيا على سفاع قط اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحديث الثاني عن الطائم يسار عن كعب الأحبار قال علمني أبي التوراة إلا صفرا واحدا كان يخدمه ويدخله الصندوق فلما مات أبي فتحناه فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام يقص شعره ويتزر على وسطه يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كصفوفهم في القتال قلوبهم وصاحفهم يحمدون الله تعالى على كل شدة ورخاء ثلث يدخلون الجنة بغير حساب اللهم اجعلنا منهم وثلث يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم وثلث يأتون بذنوبهم وخطايا عظام فيقول الله تعالى لملائكة اذهبوا فزنوهم فيقولون ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدناهم أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله فيقول الحق وعزتي وجلالي لا جعلت من أخلصني بالشهادة كمن كذب بي أدخلوهم الجنة برحمتي يا أعز جواهر العقود وخلاصة إكسير سر الوجود مادحك قاصر ولو جاء ببذل المال مجهود فواصفك عاجز عن حصر ما حويت من خصال الكرام والجود الكون إشارة وأنت المقصود يا أشرف من نال المقام المحمود وجاءت رسل من قبلك لكنهم بالرفعة والعلا لك شهود اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أحضروا قلوبكم يا معشر ذوي الألباب حتى أجلو لكم عرائس معاني أجل الأحباب المخصوص بأشرف الألقاب الراقي إلى هضرة الملك الوهاب حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب لما آن أوان ظهور شمس الرسالة في سماء الجلالة خرج به مرسوم الجليل لنقيب المملكة جبريل يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهامة والبشارات فإن النور المصون والسر المكنون الذي أوجدته قبل وجود الأشياء وإبداع الأرض والسماء أنقله في هذه الليلة إلى بطن أمه مسرورة أملأ به الكون نورا وأكفله يتيما وأطهره وأهل بيته تطهيرا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله واهتز الأرش اضطربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد
أكبر الله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله ولما اشتد بها الطلق إذ بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Allah
يا الله ربنا ما
لقد سألنا يا الله من عطاياك الجسام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهدي محمد يا الله اكرم الأرواح منا يا الله بلقاء خير الأنام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهدي محمد يا الله واكرم المختار عنا يا الله من صلاة وسلام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهدي محمد يا الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Kasihan dia kita lihat sekejap. Baik, please. Kalau diminta boleh. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أيقنت أنك محسن وهاب أيقنت أنك محسن وهاب فقرعت بابك ونعم الباب فقرعت بابك وهو نعم الباب وطفقت ألتمس الوصول وإنما بالإجتهاد أقيمت الأسباب نادتني الأعمال تدعوني لها فسمعت لكن ما هناك جواب ما سرني مني سوى حبي لمن أحببتهم فهم هم الأحباب فهم عباد المخلصون وكم بهم عبد كريم ما عليه حساب عرفوا جلية أمرهم فتوجهوا بالصدق نحوك بعدما فالطابوا شهد الحقائق فاختفى في نورها فعليه من ذاك الخفاء حجاب ما لاها شاهده على ذي فطنة إلا ونازله به الإعجاب منح بها خاص الإله من ارتضى من خلقه سمع الندى فأجابوا والحمد لله رب العالمين Allahumma salli wa barik alaihi wa alihi. Masya Allah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad.
La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada apa ni? Saudara-saudara saya insya-Allah yang berada bersama-sama dengan saya di Nur di tempat yang sangat berkah ini insya-Allah Nur El Hikmah, bersinar tempat bersinarnya hikmah insya-Allah. Dan malam ni kita dapat duduk bersama-sama dalam satu majlis selawat insya-Allah. Perasan tak kepada penonton semua, kepada apa ni sahabat-sahabat saya, kita majlis kita ni tak banyak bergerak. Physically kita tak banyak bergerak. Majlis-majlis baik, majlis-majlis ilmu banyak physical kita duduk menetap, tetapi hati yang dinakkan bergerak. Hati yang nakkan diusik, hati yang nakkan yang nyaring disentuh oleh kasidah, oleh selawat, oleh zikir, oleh ayat Al-Quran. Dan insya-Allah salah satu ramanya lagi adalah bila hati kita ni, dan perasan tak tausiah kalau tazkirahnya di tengah-tengah. Kenapa dibacakan dulu selawat? Kenapa dibacakan dulu ayat-ayat Al-Quran, peringatan tentang Rasulullah? Maulid ni inti dia memperingati bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana nak lembutkan hati kita yang keras ni. Terutama hati yang bercakap ni sangatlah keras. La haula wala quwwata illa billah. Tapi tak apa, insya-Allah kita ada amal, kita ada umur ni dapat lagi bersama-sama dalam majlis selawat. Dan saya tak mahu berbual banyak. Kita dah berbual banyak dalam 14 episod, 13 episod satu season. Dan insyaAllah kita tak nak lepas dari minta memohon sedikit tausiah peringatan. Mungkin daripada ultimate sedikit insyaAllah dulu. Lepas tu kita minta Al-Fadhil Ustaz Syed Abdul Qadir Al-Jufri, guru kita, teman kita. Apa ni? Dan banyak lagi lah beliau. Mat, tolong Mat. Tak nak anything, sharing. Ya akhir, kita tak mau lepas dari minta, tapi kalau ultimate kata tak apa, kita insyaAllah kita masyaAllah. Kalau dia tak qualified, mungkin kita orang ni tak boleh, tak payah masuk screen lah kot dah. Okay, tak apa, masyaAllah, luar biasa. Moga Allah tingkatkan lagi, tinggikan lagi makam beliau, orang-orang yang tawadhu insyaAllah. Dan tak mau meninggalkan masa, kita mohon peringatan tausiah daripada Al-Fadhil Ustaz Syed Abdul Qadir Al-Jufri insya-Allah. Lepas tu insya-Allah kita tutup majlis dengan doa beliau juga insya-Allah. Qul tafadhal masykur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina maulana Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sara ala nahjihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumi la raiba fihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Kasih pada Abang Irwan selaku kita punya tukang tanya dalam duduk, ya? Tukang tanya, tukang jawab semua sekali. Dia juga tukang maju air, dia juga tukang semua sekali. Masya-Allah. Dah pahala beliau paling besar sekali sebenarnya dalam majlis-majlis macam ni. Kan? Ultimate tempat Ahmad, ustaz-ustaz kita sebenarnya semua asatizah Melaka sebenarnya ni, masya-Allah semua kan. Dan juga semua yang bersama dalam duduk sebenarnya, kita ada ramai lagi di luar sana yang bersama-sama dalam majlis ni. Alhamdulillah, kita sekarang ni dalam musim PKP ni kita tak boleh nak bersama terlalu ramai, kadang-kadang majlis-majlis yang terlalu besar. Tapi majlis-majlis begini secara online pun mudah-mudahan kita dapat keberkatannya. Dan yang paling pentingnya adalah kita mendapat cinta Rasulullah SAW. Kita duduk pada malam ni, pada malam bulan Syaban. Malam bulan Syaban, bulan yang digambarkan sebagai bulan Nabi SAW. Dan bulan Syaban adalah bulan yang yatasya'abu minhu khairun kathir. Tercabang-cabang daripadanya kebaikan yang begitu banyak. Banyak kebaikan-kebaikan bulan Syaban. Nak jumpa bulan Ramadan. Tambah pula lagi bulan Syaban ini bila disebutkan kebaikan yang banyak, so salah satu daripadanya adalah diturunkan padanya ayat perintah untuk kita berselawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang kita mula-mula tadi baca, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat ini memang ayat yang memang kita semua biasa dengar, walaki semua hafal insya-Allah. Sebab tiap-tiap minggu dia dengar semalam. Kecuali dia tidurlah waktu khutbah, kan, itu tak dapat dia nolong, kan. Tapi biasanya kita dengar khutbah tu, kita akan dah every week kita dengar, so dia secara tak sedar, bukan dengan sengaja, tapi kita dah hafal ayat perintah untuk selawat.
So ayat perintah untuk selawat tu dikatakan diturunkan pada bulan Syaban. Bulan Syaban. Jadi bulan Syaban ni bulan menggambarkan cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya. Bukan bulan Rabiul Awal semata-mata. Tapi bulan Syaban satu lagi bulan yang menggambarkan cinta. Termasuklah ayat tahwilul qiblah tu, perpindahan kiblat, menggambarkan cinta juga. Sebab Allah Taala sebutkan tentang ayat perpindahan kiblat itu qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha. Kami nampak wajah engkau yang asyik memandang ke langit menunggu-nunggu wahyu turun, maka kami palingkan wajah engkau, hadapkan wajah engkau ke arah kiblat kiblat yang engkau redha. Dan kita tahu yang Nabi SAW, Allah SWT selalu bagi Nabi benda yang sampai Nabi redha. Walasawfa yu'tika rabbuka fatardha. Allah bagi kepada engkau apa yang sampai kau redha. Bukan maknanya Nabi tak redha pada pemberian Allah, tapi maksud redha kat sini lebih kepada benda yang Nabi suka secara personal. Maksudnya bukannya apa saja Allah Ta'ala bagi confirm Nabi paling redha. Allah bagi ke tak bagi ke, Nabi lah paling redha sekali. Tapi maksud redha dekat sini bukan semata-mata redha macam kita, kan? Tapi lebih tinggilah daripada itu. Allah Ta'ala memberikan kepada kekasihnya apa yang kekasihnya suka, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap kali kita solat, kita menghadap kiblat, kita ingat kita menghadap ke arah kiblat yang Nabi suka. Maka Allah Ta'ala hadapkan kita ke arah itu. Dan bulan Syaban, bulan turun ayat ni. So kita double kat situ sebenarnya sebab untuk kita makin mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, selawat sebagainya. So walaupun kita punya planning asalnya duduk ni bukan untuk buat majlis maulid pun sebenarnya episod yang last, kan? Yeah. Tapi Abang Irwan Allah Ta'ala ilhamkan untuk buat majlis maulid. Allah Ta'ala ilhamkan bertepatan pula dengan bulan Syaban ni. Jadi cantik sangat-sangat. Kita punya planning tu memang every two weeks, kan? Yeah. Every other week kita akan buat duduk, kan? Yeah. Kalau ikutkan, tak adalah plan maknanya bulan apa-apa ke, yeah, kan? Tak ada fikir pun bulan apa tu. Tapi bila nampak rupanya masuk bulan Syaban. Bulan Syaban adalah bulan memang bulan selawat. So, kita pun adakan majlis selawat pada Nabi SAW. Dan kita berselawat ni tak tunggu majlis lah, insyaAllah. Kan? Bulan Syaban ni sepatutnya upgrade selawat. Kita punya bilangan selawat tu kita upgrade. Tengok, hati Mek baru dapat tasbih baru. Kan? Oh, itu dia. Tasbih koka, kan? Koka mahal. Rare. Cantik. XL tak, kan? XL. Sesuai. Pegang tu cantik, kemas nampak. Jadi, bila kita gunakan, contoh guna tekan tasbih ni, salah satu tujuannya adalah untuk mengira lah. Dan mengira, salah satu yang kita boleh kira pada setiap hari adalah selawat kita lah, bilangan selawat. Bilangan selawat paling kurang sebenarnya kalau ikutkan ulama' bila sebutkan tentang jumlah selawat yang paling minimum, kan. Sebahagian mengatakan yang dikira sebagai banyak tu ada 300 kali. 300 kali tu minimum. Minimum kepada banyak. Means less than 300, considered sikit. Jadi kalau kita selawat 100 kali, jaga perasaan kita banyak lah. Bahkan sebagai ulama' letak 1,000. Kurang daripada 1,000 kira sikit. Tapi kita nak letak level kita ni macam tu, macam mungkin rasa macam terlampau banyak pula. Sebagian daripada kita, kan, kata biar betul tu, kan. Ada juga sebagian kata 70. 70 kurang daripada 70 sikit. Lebih daripada 70 kira banyak. Imam Abu Hasan Al-Chadri sebut kata selana 70 hingga 700 kali. Dia kata dikira sebagai banyak. Kurang daripada 70 dikira sebagai sikit. So bulan Syaban ni dia sebenarnya bulan yang kita kena banyak, kan. So banyak itu maksud dia. Sebab ramai orang tanya, Ustaz, banyak tu maksudnya berapa banyak? Sebab kita ni jenis, kita kena ada number yang kita kena target, kan, baru kita boleh dapat. Kalau kita sekadar sebut banyak je, dia terlampau general, kan? Dia nanti kalau kita baca 3 pun banyak lah tu. 3 lagi banyak daripada 2. Dan kalau bahasa Arab 3 dah jadi jamak. Kalau bahasa Inggeris lagi lah 2 plural. 2 je. So 2 tu dah kira banyak lah. Dah jadi banyak 2, kan. 2 lagi banyak daripada 1. Betul lah. Tapi kalau maknanya kalau kita nak betul-betul konsisten, kita kena ada target. Target tu yang menyebabkan macam ultimate selalu buat workout ke apa, exercise ni, kan. Exercise ni pun dia ada target, kan. Dia ada target berapa minit ke, dia ada target berapa kali ke. Dia mesti ada dia punya number tu juga yang dia nak achieve. Baru dia bersungguh-sungguh sampai ke nombor tu. Aku nak hit that number. Kan? Jadi sampai ke situ lah. Sama ada minit tadi ikutlah. Ada yang ikut masa, ada yang ikut bilangan, kan. So benda tu membantu kita sebenarnya. Dia membantu. So selawat macam tu juga. Kita kena ada target, kena ada nombor. Berapa kali aku nak berselawat.
bulan Syakban kita letakkan benda tu. Target kita berapa, berapa, berapa. Terpulang pada kita masing-masing lah. Masing-masing ada dia punya kemampuan. Okay, and then last kali, Ramadan dah dekat. InsyaAllah kita doa lah banyak-banyak ke. Mudah-mudahan Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan. Allah jadikan kita di kalangan orang yang sejahtera ke Ramadan. Dan Ramadan menerima kita dalam keadaan sejahtera. Itu yang paling penting. Dan sejahtera maksudnya sejahtera hati. Dan hati kita sejahtera nak jumpa bulan Ramadan. Hati yang dipanggil sebagai qalbin salim tu. Illa man atallaha biqalbin salim. Orang yang selamat di hari akhirat dia orang yang datang kepada Allah Ta'ala dengan hati yang sejahtera. So, hati yang sejahtera tu yang kita nak jumpa dalam bulan Ramadan. Jadi, qalbin salim ni kita boleh dapat dengan banyakkan selawat juga. Banyak selawat, mudah-mudahan hati kita pun akan mesti hati kita sejahtera. Kita nak serabut macam-macam bukan dunia ni, kalau kita ingat Nabi, kita jadi tenang kan. Dia jadi cool bila kita ingat balik Nabi. Kata Nabi jauh lagi teruk daripada aku kena kan. Aku kena sikit je aku dah kelam kabut, aku dah gelisah, aku dah nak marah, aku dah frust dan sebagainya. Aku kena 1% pun tidak daripada apa yang pada Nabi SAW. Jadi ingat Nabi ni dia boleh menambahkan hati tu jadi sejahtera. Hati tu jadi tenang dan sebagainya. So itulah sikit sebanyak kan. Tausiah kita dia tak biasa maulid, tausiah tak panjang kan. Dia bukan ceramah. Dia beza juga satu hari kan. Tadi Abang Irwan sebut tausiah maulid ni dia unik juga, dia duduk kat tengah. Dia bukan kat awal, dia bukan kat hujung kan. Satu lagi dia punya unit tu tausiah pun tak panjang sangat. Sebab yang lebih penting majlisnya adalah majlis selawat. Jadi selawat tu yang paling besar sekali. Dia tausiah tu dia sekadar menyuntik akal kita dan menyuntik hati kita. Dan mudah-mudahan dengan selawat tu pula dia jadi melicinkan lagi untuk kita melakukan apa yang kita dah tahu dan kita dah belajar selama ni. Jadi itu je lah. Qul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Anda nak terus baca doa ke ataupun Amirwan nak mungkin tutupkan. Alhamdulillah jazakumullah khair. Tujuan kepada guru kita, teman kita, masya-Allah, penasihat kita yang akan antara yang pertama yang akan saya minta nasihat adalah beliau dan juga ultimate. Dan alhamdulillah dengan nasihat beliau jugalah kita majlis malam ni terlaksana alhamdulillah. Dan kita nak ucapkan tanah terlepas dari mengucapkan terima kasih tanah terlepas dari menjadi orang yang bersyukur kepada teman-teman Ustaz Deden, Akhi Aziz, Ustaz Renal, Ustaz Rusli daripada sebahagian daripada keluarga besar Ahbab Al-Habib. Masya Allah mereka selalu, kalau perasan mereka akan selalu berada bersama-sama dengan Fadil Habib Ali Zainal Abdin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam majlis-majlis yang dianjurkan oleh Darul Murtadha, yang dianjurkan oleh Yayasan Ar-Riayah, yang dianjurkan oleh Taufik juga. Masya Allah. Dan kita nak ucapkan terima kasih yang khas kepada kalau Ustaz kata saya paling banyak pahala tadi, mungkin ada orang yang lebih banyak pahala daripada saya. Ini saudara kita Faris Zulkarnain. Masya Allah. Beliau CEO Nur El Hikmah. Tuan Haji Faris Zulkarnain. Jazakumullah khair. Beliau ada di sini. Dia luar frame. Dia tak masuk frame. Tapi Masya Allah, terima kasih Faris dan seluruh keluarga Nur Al-Hikmah kerana daripada awal menyokong kami. Dan ini kalau nak ceritakan ini baru langkah sikit lah. Si Ahmad terlalu ultimate cara ingatkan saya, fokus. Dia memang penat grinding ni, satu episod dua minggu sekali. Tapi dengan sokongan antum semua, Insya Allah dengan sokongan anda semua yang menonton daripada semua page cross posting kita pada malam ni, majlis sahabat ni, Insya Allah kami akan terus kuat. Insya Allah doakan Umum Network. Doakan Darmidia juga, teman kita yang Allah hadirkan dari episod kedua ketiga macam tu. Dan kita semakin hari semakin kuat insyaAllah. An inch a day tak apa. We want to move forward. We are moving closer to Allah Subhanahu Wa Taala. We want to be close to Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. InsyaAllah. Jadi insyaAllah sebelum kita tangguhkan majlis selawat kita ni, insyaAllah kita mohon Fadil Ustaz Syed Abdul Qadir Al-Jufri untuk menutup majlis selawat Umum Newa dan dalam media sebenarnya malam ini dengan doa insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman yastawjibu shafa'atahu wa yarju min Allah rahmatahu wa ra'fatahu. Allahumma bi hurmati hadzal nabiyyil karim wa alihi wa ashabihi as-salikin 'ala manhajihil qawim, ij'alna min khiyari ummatihi wasturna bi dhayli hurmatihi wa ihshurna ghadan fi zumratihi
واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا اللهم على حبه وجماعته اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنة اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان رحمهم الله منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم ثواب هذه الساعة وفضلها اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور وفقنا لعمل صالح يبقى سناه على ممر الدهور اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحنا بطاعتك مشغولين وإذا توفيتنا فتوفها غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين اللهم اكفنا شر الظالمين اللهم اكفنا شر الظالمين اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولمن أجرى هذا الخير في هذه الليلة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله مجلسنا ونعمة ولم إن شاء الله تنجوكان dan insyaallah kita akan lanjutkan lagi di masa yang akan datang. Dan kami semua dari keluarga besar Umum Network, keluarga besar Darmida, juga teman-teman daripada Ahbabul Habib, terima kasih kepada semua yang selalu menyokong, terima kasih kepada semua tetamu yang telah hadir, yang telah duduk bersama-sama dengan kita sepanjang satu musim ni 13 episod. Kepada semua yang menonton, boleh tonton, kalau yang terlepas boleh pergi ke website kita ungu.net ataupun ke channel YouTube Ungu Network untuk ambil manfaat daripada episod-episod perbincangan kita dalam sesi duduk. Tapi kita semua insyaAllah nak berusaha terus duduk, bincang dan faham. Tapi sebelum nak bincang dan faham, kenalah duduk dulu. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Irwan Muhibbin bersama-sama dengan Ultimate dan Ustaz Syed Kadir dalam rancangan Duduk. Kami nak duduk, bincang dan faham topik yang menarik bersama-sama dengan tetamu yang istimewa. Let's go! Duduk dulu, rujuk dulu kalau dia belunggu, buntu tunggu dulu. Tolong tenang, jangan berang, mesyuarat lagi senang dari rentak perang. Jangan bimbang, kita berbincang dengan tutur terbilang cakapan pakar bidang. Biar kata bersilang, pendapat melintang, tapi tak melampau sampai adabnya tersimpang.